أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم أتي أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربي يسر ولا تعسر ربي تمي بالخير أما بعد إن شاء الله malam ni kita sambung surah Al-Baqarah ayat 60 62 sebelum kita sambung kita tengok pengajaran ayat 61 uh, ayat 61 walaupun satu ayat tapi dia panjang boleh diam ah boleh diam Ayat 61 walaupun satu ayat tapi dia panjang. Antara pengajaran daripada ayat 61 ialah Allah nak menceritakan ke kebodohan Bani Israel. Kebodohan Bani Israel iaitu dengan meminta sesuatu yang kurang baik ...dan menolak rezeki yang terbaik. Menolak mana dan salwa... ...untuk mendapat bawang. Bawang putih, bawang merah dan sayur. Itu antara ciri kebodohan Bani Israel. Yang kedua... ...sesiapa yang memilih perkara yang kurang baik dibandingkan dengan perkara yang lebih baik dia menyerupai yahudi boleh off telefon. Ciri-ciri yang yang kedua kan? Ciri-ciri kemuliaan seseorang ialah sentiasa berusaha dan mencari yang lebih baik daripada apa yang dia miliki. Yang ketiga, orang-orang yang tidak beriman mereka makan dengan tujuan untuk berseronok dan mendapat kepuasan semata-mata sebaliknya orang beriman apabila mereka makan matlamat utamanya ialah untuk bersyukur dan beramal soleh kepada Allah. Yang keempat kan Nabi Musa AS Mencela Mencela sikap Bani Israel Yang meminta Untuk menukar Yang lebih baik kepada yang kurang baik. Yang seterusnya. Allah menimpakan kehinaan. Kehinaan dan kemiskinan kepada Bani Israel. sesuai dengan perbuatannya yang menghina diri mereka sendiri yang terakhir Bani Israel pada mereka terkumpul dua sifat yang buruk pada Bani Israel terkumpul dua sifat yang buruk iaitu suka melakukan maksiat dan suka melampaui Okey, kita sambung ayat seterusnya. Uh, ayat seterusnya kaitan dengan ayat sebelum ni. Setelah kita uh, faham sikap-sikap Bani Israel yang Allah sebut dan Allah celah daripada uh, sikap mereka yang buruk ni lagi tercela setelah mereka mendapat nikmat. Bahkan nikmat yang mereka dapat tu bukan lama, baru je dapat. Tapi mereka terus menunjukkan sikap uh, ke kesombongan mereka dan keingkaran mereka kepada Allah. Jadi setelah Allah selamatkan mereka daripada kezaliman Firaun, mereka terus uh, meminta untuk menyembah berhala Kemudian lepas Nabi Musa pergi jumpa Allah dalam tempoh 40 hari, mereka membuat satu patung berbentuk anak lembu dan mereka menyembah. Kemudian Allah bagi peluang mereka bertobat dengan cara membunuh antara satu sama lain. Kemudian mereka engkau lagi perintah Allah. Mereka menunjukkan kebiadaban mereka iaitu mereka minta untuk melihat wajah Allah sebagai syarat untuk mereka beriman kepada Musa AS. Kemudian Allah hukum lagi mereka iaitu Allah matikan mereka dengan petir dan rahmat Allah kepada mereka Allah hidupkan kembali supaya mereka kembali mentaati Allah. Kemudian Allah perintah mereka masuk Palestin, mereka engkar, maka Allah hukum lagi mereka iaitu Mereka apa dia? Yatihuna. Mereka merayau-rayau di satu tempat dalam tempoh 40 tahun. Tapi dalam masa itu pun rahmat Allah tetap bersama mereka. Allah turunkan manna dan salwa. Dan juga Allah bagi air kepada mereka melalui batu yang diketuk oleh Nabi Musa dengan tungkatnya. Kemudian mereka sambung lagi tidak bersyukur dengan nikmat Allah mana ada salwa mereka minta pula sesuatu yang lebih rendah kan kemudian Allah hukum lagi mereka apa dia Allah timpakan mereka zul zullah kehinaan yang kedua maskanah. kemiskinan dan yang ketiga ghadab kemurkan Allah kan okey setelah kita dengar semua tu apa yang kita terbayang terhadap Bani Israel? Ha? Lagi sombong lagi? Kufur nikmat lagi? Kita terbayang tak bahawa dengan dengan cerita semua tu seolah mereka ni semuanya jahat. Dan mereka ni dah tak ada peluang untuk kembali kepada Allah. Mungkin kita terbayangkan. Haa. Jadi ayat ni ayat yang kita akan tadabbur hari ini Allah nak bagi tahu supaya Allah betulkan fikiran kita. Jangan kita bayangkan semua jahat macam cerita yang lepas. Itu Allah nak mengajar kita bahawa bila kita menghukum hendaklah adil. Jangan 10 orang dalam kampung tu jahat, kita pun hukum secara totalkan semua penduduk kampung tu jahat. Ada 3 orang pencuri. Semua daripada Bukit Jelutong. Kita berkata apa? Budak-budak Bukit Jelur itu memang jahat. Ha, itu hukuman yang tidak adil. Jadi Allah nak ajar kita, didik kita supaya bila menghukum, hukum dengan adil. Jangan pukul rata. Okey? Kita tengok. Allah kata apa? Innal-lazina. Sesungguhnya. Al-lazina. Orang-orang yang amanuh mereka beriman. siapa ni mereka yang beriman? yang pertama sahabat Nabi lah. Allah sebut yang pertama ni makna orang beriman dengan Nabi Muhammad iaitu sahabat Nabi. Kemudian wal ladzina hadu. Dan orang-orang yang hadu Yahudi. Hadu daripada hada. Uh, dari segi makna ialah hada semua orang yang ber, beragama Yahudi. Jadi kalau seorang hada, kalau hadu ramai. Bila sebut hadu tu makna orang-orang yang beragama Yahudi. Dan uh, hada ni daripada perkataan asalnya ialah raja'ah, kembali. Ada satu ayat Inna hudna ilaik Saya lupa ayat apa ni Jadi hudna ni daripada hada Maksud apa? Sesungguhnya kami hudna telah kembali kepada engkau Jadi asal makna Yahudi tu Makna dia ialah kembali Kembali kepada Allah Ini satu Satu makna yang kedua, Yahudi berasal daripada daripada nama salah seorang anak Nabi Yakub yang bernama Yahuza. Jadi Yahudi itu dia ambil daripada perkataan Yahuza. Okey. Jadi pertama orang orang yang beriman, yang kedua orang Yahudi, yang ketiga wan nasara dan orang-orang Nasrani. Nasrani ini daripada asalnya daripada apa? Nah, Ada mengatakan uh, Nasrani An-Nasara uh, uh, jamak kepada Nasraniyu. Pertama, pendapat pertama Nasraniyu berasal daripada nama tempat yang bernama Nasirah An-Nasirah. Nasrani ialah tempat lahir mak kepada Nabi Isa iaitu Maryam. Jadi Nasirah tempat lahir Maryam. Maka semua yang ikut agama Nabi Isa disandarkan kepada tempat lahir mak Maryam. Nasirah. Yang kedua Nasrani daripada perkataan Ansar. Macam orang Madinah kan? Kalau yang datang daripada Mekah dipanggil? Uh, yang datang daripada Mekah? Muhajirin. Muhajiri. Ha. Yang duduk di Madinah? Ansar. Apa mana Ansar? Penolong. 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 Jadi pendapat kedua Nasrani Nasara ataupun daripada mufradnya Nasrani berasal daripada perkataan ansar iaitu penolong. Ada dalil dalam surah Saff ayat yang terakhir tu. Nabi Musa, Nabi Isa bertanya, "Man ansari ilallah?" Man ansari ilallah. Siapakah penolong-penolongku? Maka jawab apa? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Kamilah penolong agama Allah. Jadi nasara, ataupun nasara ataupun nasrani berasal daripada ah pertama mengatakan daripada nasirah nama tempat yang kedua daripada ansar yang bermakna penolong-penolong okey tiga pertama orang beriman yang kedua orang Yahudi yang ketiga orang Nasrani yang keempat Wasabi'ina. sabi apa menurut? sabi daripada sabaa ah. sabaa ah ni makna keluar daripada yang asal. Soba ah, ha? sabaa makna keluar daripada yang asal. Sama ada daripada sesat keluar kepada kebenaran ataupun daripada kebenaran keluar kepada kesesatan. Ha, sebab itulah Nabi Muhammad bila dia bawa agama agama baru orang musyrik orang musyrik mengatakan nabi itu adalah as-sabiq apa makna as-sabiq? Daripada sabaa, iaitu orang yang keluar daripada agama. Agama apa? Agama tak orang Mekah. Bila Nabi Muhammad bawa agama Islam, orang musyrikin menuduh Nabi sabiq. Iaitu keluar daripada agama asal mereka, agama musyrikin. begitu juga bila Umar keluar daripada jahiliah dan masuk Islam, orang tu dia kata qad sabaqta. Ah kau dah sabak tak? Kamu telah menyimpang daripada Sebab bagi orang musyrik agama mereka betul Bila keluar dia kata salah Jadi dia kata kepada Umar Sabak tak? Engkau telah menyeleweng Umar pun jawab Bukan sabak tu tapi aslam tu Aku telah islam okay? Jadi sabi'i mana apa asalnya? Yang menyimpang Daripada kebenaran Kepada kesesatan ataupun sebaliknya jadi apa dimaksudkan Sabi'in dalam ayat ini? Banyak pendapat ulama. Pertama, dia adalah pengikut-pengikut agama Nasrani. Asalnya Nasrani, tapi dia keluar. Bila keluar, dia dipanggil Sabi'in. Pendapat kedua, Sabi'in ialah pengikut-pengikut yang berasal daripada agama Yahudi. Yang ketiga, Sabi'in ialah penyembah-penyembah bintang. Dia bukan Yahudi, bukan Nasrani Tapi penyembah bintang Dan yang keempat Ada mengatakan Sabi'in adalah Sakibaki pengikut Nabi Nuh AS Sakibaki pengikut Nabi Nuh AS Jadi ada berapa semua pendapat? Ha, pertama Pengikut Nasrani Yang kedua Yang ketiga Penyembah bintang yang keempat ha, Sakibaki pengikut Nabi Nuh AS uh, Tulis 1 sampai 4 tu pendapat Kemudian Allah kata Man Siapa yang Amanah Telah Beriman Dengan Allah dan hari akhirat. Lepas dia beriman dengan Allah dan hari akhirat wa amila asalihah. Dan dia beramal. Amal uh, mesti soleh. Syarat beramal mesti soleh. Apa dia syarat uh, sesuatu amal dikatakan soleh? Bila amalan itu dikatakan soleh? Satu ikhlas. Yang kedua? Ikhlas kerana Ah, yang kedua? Ah, Mutabak atau sunnah. Atau itibak atau sunnah. Okey. Jadi kalau orang beriman, orang Yahudi, ataupun Nasrani, ataupun Sabi'in, semua ni sesak ke tak sesak ke, tapi bila dia beriman dengan Allah dan hari akhirat, kemudian dilengkapkan dengan amal soleh, apa dia dapat? Falahum ajruhum. Maka bagi mereka ajruhum. Apa dia ajruhum? Dia ajruh ni asalnya upah. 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 Atau kalau kita pergi negara teksi dia nanti apa? Sayarah ujrah. Ha, ujrah tu mana? Kereta upah. Dia bagi kita naik, kita bayar duit. Kan? Jadi Allah, ni sebenarnya pahala ni. Kalau pahala dalam bahasa Arab biasa, dalam Quran ada perkataan lain kan? Sawab. Sawab. Tapi Allah tak guna sawab, Allah guna ajruhum. Kenapa Allah guna perkataan ajruh? Bagi mereka, upah mereka. Kenapa? Hari ini tak yang kita nak faham. Kenapa Allah guna perkataan upah? Ha? Asbab ha, sebab Allah tahu Allah yang cipta manusia Allah tahu manusia suka apa? Suka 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 rela ke? Suka upah Ah, ha, Kan? Kalau saya ajak uh, Gotoroyong Tanpa upah... Berapa orang datang? Orang. Lepas tu minggu depan saya ajak... Godoroyong setiap orang saya bagi seratus... Berapa orang datang? Ha. Ha. Beza tak bila ada upah? Jadi Allah tahu manusia suka upah... Jadi Allah kata bagi mereka upah... Apa kerja mereka? Ha? Apa kerja mereka? Satu beriman... Yang kedua... Orang amal salih ha? tak, sama lah upah tu sebenarnya adalah pahala tapi Allah guna perkataan upah supaya apa? eh saya nak tanya kenapa kita rajin sangat pergi kerja tu? bangun pagi-pagi kemudah jalan jam, kena bayar tol kemudah balik pula petang jam lagi besok pergi lagi, minggu depan kenapa pergi? Ha? Sebab ni kan upah kan betul tak Kalau pergi kerja bos kata tak ada upah volunteer pergi tak Kalau pergi dah ada masalah mental Faham tak Jadi tengok cara kita berfikir bila manusia bagi kerja pada kita dan uh, bila kerja dia kata akan dapat gaji kita rasa pun jadi rajin lama pun kita rasa sekejap je kan walaupun penat letih lembek balik rumah besok pergi lagi kadang-kadang kena penyakit kan operate lepas sembuh pergi lagi sebab apa tarikannya upah betul tapi bila Allah sebut upah Allah yang sebut upah kita solat lambat kadang-kadang terlepas waktu saya nak tanya upah yang manusia bagi dengan upah yang Allah bagi beza tak sebab tu Allah sebut apa ni bagi mereka upah mereka indah indah apa makna indah di sisi Allah tak kata indallah Allah tak kata Allah Allah kata Rabb pencipta mereka uh, bila Allah, kenapa Allah sebut indah rabbim kita dah tahu yang bagi upah tu memang Allah kan tapi kenapa Allah sebut lagi inda rabbihim? Dan Allah pula sebut rab bukan Allah. Kenapa? Hmm? Tak apa yang Allah nak bagi sebenarnya? Bukan. Kita bila kita pilih kerja, yang pertama kita tengok apa? Ya, Upah mana lagi besar. Ha? Upah lagi besar. Upah lagi besar, kan? Dan kita nak tengok upah besar, kita tengok apa pula? Ha? Ah ha, company tu. Kalau syarikat goreng pisang, besar tak gaji? Ha? Tengok, kita memang cerdik buat dunia. Memang cerdik. Cekap. Bila nak kerja, nak gaji besar. Bila gaji besar, cari syarikat besar. Betul tak? Jadi Allah nak kita berfikir sama je. Iaitu, yang nak bagi gaji kamu ialah pencipta kamu. Agak-agak kalau orang boleh, syarikat besar boleh bagi gaji RM50,000 sebulan, agak-agak Tuhan boleh bagi berapa? Ha? Kita sedap cakap saja unlimited, tapi bila buat kerja Allah, slow saja, sekali seminggu saja, kan? Betul tak? Ha, ini, ini. Allah pertama guna perkataan upah. Yang kedua Allah kata upah tu siapa yang nak bagi ni? Allah tak sebut Allah. Allah sebut Rab. Apa makna Rab? Pencipta langit dan bumi. Takkan nak bagi lima ribu? Pencipta segala-gala takkan nak bagi lima puluh ribu? Betul tak? Dan di sini ramai, ramai yang tak faham. Buktinya apa? Kalau kerja untuk manusia, dia bermati-matian. Keluar pagi balik petang. Keluar pagi balik petang kan? Kadang-kadang gaji bukan besar pun, seribu setengah. Tapi bila nak buat kerja Allah, ha, saya sibuk sikit ni. Ah uh, boleh tak uh, hujung minggu kan? Tengok-tengok hujung minggu, ada meeting pula. Betul tak? Kita sangat-sangat berkira nak buat kerja, yang gaji dia, Allah nak bayar. Boleh faham? Sebab itulah sahabat, bila dengar ayat-ayat macam ni, Nabi dan para sahabat dia sanggup buat apa saja walaupun terpaksa tinggal dunianya. Sebab apa? Yang Allah nak bagi lebih baik daripada dunia. Allah kata hijrah hijrah. Allah kata tinggal harta tinggal. Sebab apa? Balasannya jauh lebih baik yang dia tinggal. Betul tak? Tapi kita tak nampak. Bila buat kerja Allah ni, kita tak nampak yang Allah nak bagi lebih baik daripada yang kita tinggal tu. Yang kita nampak apa dah? Kalau aku pergi buat kerja Allah ni Terlepas satu projek Terlepas satu meeting Betul tak? Oh Tak masuk Bolehkah? Jadi kerja apa ni? Yang dapat upah besar ni Allah janji kerja apa? Ha, apa dia? Apa dia? Apa dia? Beriman dan Ya, apa dia spesifik kan? Ha? Ikut? Ni ikut kurang macam mana? Tak banyak tak faham. Ha. Kita kalau nak gaji besar kan? Nak gaji besar daripada syarikat besar. Kita search tak syarikat tu uh, siapa kan? Melabur di mana kan? Buat apa kan kita gaji dia saja, Betul tak? Dan kita ikut tak peraturan dia? Tapi nak gaji besar di sisi Allah, Quran tak nak faham. Faham pun sekali seminggu. Betul tak? Ini tak ada kaitan dengan yang hidup ataupun yang mati. Tak betul. Sebab itulah Nabi dan sahabat ni tengok uh, sahabat bila Nabi isytihar perang kan, berebut nak pergi berperang. Sebab apa? Bila dia pergi berperang, risikonya apa? Bila mati tinggal apa? tinggal semua harta anak isteri. Kenapa dia berebut nak pergi bukan ambil masa ni? Berebut nak pergi. Sampai bergaduh anak dengan bapak kan. Sampai remaja pun berebut menyusuk masuk dalam parisa Islam Kenapa? Sebab dalam kepala dia aku tinggal kecil je samanan qalila. Yakunak dapat ialah hajruhum inda rabbihim. Oh. Yang tu yang masuk dalam hati dunia semua nampak kecil. Tapi kalau dunia masih tebal, masih besar dalam hati kita, akhirat ni nampak kecil je. Kita nampak part time je. Kita nampak sembilan. Terbalik. Boleh faham? Okey. Wala khawf wa dan. Wala khawf wa dan. Tidak ada rasa takut alaihim ke atas mereka walahum dan tidak mereka sedih okey jadi berapa balasan ni kalau kita kerja dengan Allah kerja beriman lepas tu amal soleh kan berapa Allah bagi satu upah yang paling besarlah sebab yang memberinya Rab. Kan? Hmm. Yang kedua tidak takut. tidak takut. Yang kedua yang ketiga dia sebenarnya beza. Yang ni pahala ni ataupun upah bila ni kita akan dapat? Di akhirat. Yang ni pula tidak takut dan tidak sedih di mana ni? Dunia. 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 Ya. Jadi upahnya syurga seluas langit dan bumi tapi di akhirat. Kak dunia, apa upahnya? Ha. Kita nak Allah kata, kat, di akhirat kamu akan dapat uh, surga seluas langit dan bumi. Kak dunia, satu, salah. Kamu diberi pilihan. Satu, uh, 50 juta. Yang kedua, tak takut, tak sedih. Kalau kita diberi pilihan nak gaji yang mana ni? 50 juta ke ataupun tak takut dan tak sedih? <tongan> ha? <tongan> Cakap benar. <tongan> nak yang mana? <tongan> uh, Akmal. <tongan> ha? <tongan> Tapi ini bukan duit. Nanti nak makan apa? Dia rasa oh nak juga pula <laughs> Ah ha, kantoi ya. Allah tak ada sebut. Allah tak bagi pilihan. Allah kata kalau kamu beriman dan beramal soleh kamu tak takut dan tak sedih, tak ada pilihan. Ini je. Kan? Katalah saya bagi tawaran. Siapa nak bekerja dengan ulama? Saya kata gajinya ialah tidak takut dan tidak sedih agak-agak berapa orang bekerja? Huh? <laughs> <tik> <Diha berlata itu. tik> ha? Dia apa boleh tentu? Lepas tu ada benefit apa tak? Ada? Tak takut dan tak sedih. Ada elong rumah? Ada? Tak takut tak sedih. Ada elong kereta? Ada? Tak takut dan tak sedih. Agak-agak berapa nak bekerja dengan gula? Berapa orang? Hah? Mana takde bos selama ni tak masuklah tu. Kan? Ha? kenapa? Kenapa tak nak terima? Sebab saya cakap. Kan? Ha? Okey, sekarang yang ni siapa cakap ni? Kenapa ramai tak nak bekerja dengan Allah? Allah yang cakap bukan saya. Kenapa? Hah? Boleh tak tolong jawab? Hah? Dunia masih? Bahagia. Tak sebenar manusia nak dunia Sebenar dia nak apa? Hasil daripada dunia sebenar dia, nak apa? Dia nak bahagia kan? Betul tak? Dia nak dunia sebenar dia nak bahagia Tapi betul tak? Dunia tu boleh membahagiakan dia Betul tak? Betul tak pangkat boleh membahagiakan manusia? Ha? Jadi sebenarnya yang dia nak tu kemuncaknya bahagia. Duit ke dunia hanya sebagai perantaraan, kan? Sebenarnya Allah nak bagi yang dia nak lah. Dia bila orang tu akan bahagia? Bila orang tu akan bahagia? Duit banyak? Rumah besar? Tak. Bila tidak ada rasa takut dalam hidup dan tidak ada sedih. Bahagialah dia. Betul tak? Kalau ada rasa takut duit 5 juta tapi takut je. Bahagia tak? Security ada 10 orang, CCTV ada 20. Kan? Berjalan pakai bodyguard, kan? Kalau marah pukul bodyguard, kan? Hah? Bahagia tak? Kadang-kadang orang ada kuasa kan. Kuasa apa tu? takut. Pecah sana pecah sini, Ini eh, boleh percaya tak? Pecah Lepas tu tak apa eh tak lucu pecah lagi. Bahagia tak macam tu. Tak. Allah nak bagi tahu kalau kamu nak bahagia ini caranya. Gitu carilah beriman dan beramal soleh. Kadang-kadang kamu dapat ni tak takut dan tak tak sedih. Kadang-kadang dengan duit. Tapi kadang-kadang bukan dengan duit. Kadang-kadang duit tak ada tapi bahagia. Betul. Waktu Nabi kata ada orang yang paling miskin kat dunia paling menderita tapi dia beriman dan beramal soleh. Bila masuk di di syurga sekejap je Allah tanya dia, "Pernah tak kamu tak bahagia kat dunia? Pernah tak kamu menderita kat dunia?" Dia jawab apa? Tak. Ha? Tak pernah walaupun satu saat. Pada dia yang paling susah. Kenapa? Sebab hidup dia tidak takut dan tidak sedih. Ha ni tadabbur bon, ni. Satu tadabbur bon. dia kalau tafsir kita dah faham tapi tadabbur bon nak lebih daripada tak apa dah kita nak menghayati dan nak praktis dalam kehidupan kita. Bila buat kerja Allah, rasa tenang saja. Dan tak tamak pada dunia. Sebab apa? Sebab Allah nak bagi lebih baik pada dunia. Kalau kita masih tamak pada dunia, maknanya kita tak yakin apa yang Allah janji. Betul? Itu contoh sahabat kan, nama dia apa? Masak bin Umair. Dia sebelum beriman, dia antara pemuda paling kaya di di Mekah Tahu kan cerita dia kan ha, Ada mengatakan tali kasut dia pun daripada Mas Kita nak kasut mas Kena jadi pemain bola dulu Itu pun jaringan kena hat-trick kan Baru dapat kasut mas Masa baik umat ni Tali kasut pun daripada mas Dia kalau Dia pakai minyak wangi orang dah tahu Minyak wangi siapa Walaupun tak tahu lagi muka dia tapi bila dia masih islam Dia tinggal semua tak? Dia tinggal semua Dan uh, Bila Nabi tengok rupa dia Nabi menangis Kenapa? Sebab semua harta kemewahan dia Mak bapak dia ambil Jadi yang, yang dia pakai Ialah pakai yang Koyak kan Nabi menangis Nabi kata uh, Islam menjadikan kamu macam ni Lepas tu Nabi hantar dia ke mana? Ke mana? Madinah. Jadi pendakwah pertama Nabi di Madinah. Agak-agak berapa elang dia? Ha? Ada elang rumah tak di Madinah? Ha? Oh. Cuba bayangkan, agak-agak Nabi mampu tak nak bagi elang? Ha? Macam mana dia boleh pergi? Tengok dia orang Mekah. Nak buat kerja apa ni? Nak buat kerja melawan arus orang Madinah. Semua orang Madinah semua berhala. Dia datang buat kerja. Kalau pergi Madinah cari kerja, cari makan, okey. Kan? Ini nak buat kerja yang menyebabkan orang Madinah semua tak suka pada dia. Agak-agak risiko dia mudah tak nak cari makan? Wah. Tapi kenapa dia pergi? Kenapa dia pergi? Ha sebab ni. Yakin, ha? Kalau aku nak tidak takut dan tidak sedih, kalau aku nak ganjaran besar di sisi Allah di akhirat. Aku kena beriman dan beramal soleh. Salah satu amalan soleh yang paling mulia berdakwah. Kan Allah kata wa man ahsanu qaulan mimma da'a ila Allah wa amila salihah. Siapa lagi yang lebih baik daripada orang yang mengajak orang ramai kepada Allah? Siapa lagi yang lebih baik? Ha, itu masuk dalam kepala dia pergi tanggung risiko. Dan akhirnya dia mati dalam peperangan Uhud. Bila mati, macam mana keadaan dia? Bila nak kafankan dia daripada pemuda yang kaya raya, yang mewah. Tapi bila mati nak kafan, tak cukup kain. Sebab pakaian dia singkat. Miskin. Masuk Islam jadi miskin. Tapi dia adalah antara orang yang paling bahagia. Tidak takut tidak. Sebab tu dia berani pergi berjihad. Kalau dia jadi penakut, dia pergi tak? Ha. Okey. Okey. Jadi sekarang saya tawarkan siapa-siapa nak bekerja dengan ulam, Ah, ha, sekarang kita akan tulis gajinya tidak takut dan tidak sedih. Okey. Okey Jaafar. Ah, ha, jadi uh, surat tawaran lama tu bagi balik. Okey. Oh, baru cakap dah takut dah. Tak apa, tak apa, jawab. Anak bergurau saja, jangan takut. Okey. Sebenarnya apa yang Allah nak bagi tahu ni? Dan apa kaitan dengan ayat sebelum ni? Allah nak bagi tahu orang Yahudi ni jahat macam mana? Allah hina dia, Allah murka dia, tapi bukan semua. Ni Yahudi kalau dia beriman pada Allah, dia jadi terbaik sama dengan beriman. Kan? Ada tak orang Yahudi yang beriman? Siapa dia? Siapa? Yahudi yang tak jahat macam pengikut Nabi Musa alaihissalam. Yahudi di Madinah. Siapa dia? Abdul bin Abdul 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 itu bukan sahabat, itu tabi'in. Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam. Abdullah bin, bin Salam. dia termasuk ni. Orang yang beriman dengan Allah dah hari akhirat dan bagi mereka tidak takut dan tidak sedih. Kalau Nasrani pula, Suhaib. Suhaib Ar-Rumi. Satu. Yang kedua, Allah nak bagi tahu Yahudi ni, Bani Israel cerita sebelum ni kan? jahat macam mana, dihina oleh Allah, dimurkai oleh Allah, tapi ada peluang tak untuk mereka bertobat? Ada. Jadi ayat ini sebagai motivasi pada yang sebelum ni. Aku marah pada kamu, aku hinakan kamu, tapi kalau kamu jadi orang beriman beramal soleh, bagi kamu tetap dapat pahala sama dengan orang beriman lain. Tak ada beza. Rahmat Allah adalah meluasi. Okey. Uh, satu lagi, Allah cerita sebelum ni cerita tentang Yahudi kan? Kan? Ada tak cerita pasal Nasrani ayat sebelum ni? Tak ada. Sebab pengikut Nabi Musa ni adalah Yahudi. Kalau Nasrani pengikut siapa? Nabi Isa. Ada tak Sabiin cerita sebelum ni? Tak ada. Tiba-tiba Allah masukkan Nasrani dan masuk Sabiin. Kenapa? Yalah betul lah. Ayat yang Allah marah pada Yahudi sebelum ni pun Yahudi zaman Nabi. Dan cerita tu betul-betul kepada Yahudi zaman Nabi. Tiba-tiba bila Allah nak bagi tu peluang untuk bertobat dan boleh jadi baik bukan Yahudi je, Nasrani pun boleh, Sabiin pun boleh. Jadi kenapa Allah tambah lagi? Oh. Tadabbur. Saya baca tafsir Ibn Ashur. Dia kata, Allah nak pujuk hati orang-orang Yahudi ni. Kan Allah dah, Allah bagi nikmat, dia lawan lagi. Bagi nikmat, dia kufur lagi kan. Sampai Allah, duribat alih muzillah. Allah hina dia, Allah murka dia kan. Maka Allah nak pujuk orang Yahudi, sebenarnya yang jahat ni bukan kamu saja. Sabi'in pun jahat juga. Nasrani pun jahat juga. Yahudi rasa apa? lega sikit. Beza, beza. Kalau Allah kata Yahudi saja, Nasrani tak ada, Sabi'in, Yahudi rasa apa? Teruknya aku. Boleh faham tak? Tengok, Allah nak pujuk tu. Rahmat Allah. Contohlah, orang Bukit Jelutong kan jahat. Kita nak bagi peluang dia bertobat kan? Kita kata, mana-mana orang Bukit Jelutong yang jahat bertobat, minta maaf dan juga mana-mana penduduk mana-mana pun yang jahat nak bertobat minta maaf kita terima. Rasa lega tak orang Bukit Jelutau? Ha. Tapi kalau kata saya umum pada satu dunia mana-mana orang Bukit Jelutau nak minta maaf kita maafkan. Dan saya umum pada orang dunia apa rasa orang Bukit Jelutau? Boleh boleh faham tak? Ha, tengok. Ini kita pengajaran kita cara nak mendidik cara nak mendidik. Katalah anak kita ada lima orang kan? Dua orang nakal. Bila kita nak suruh, nak bagi motivasi supaya dia minta maaf, kita kata, Abang, adik, dan semua sekali, siapa-siapa yang buat salah minta maaf, mak ayah maafkan. Okey tak? Ada ha, rasa lega sikit. Tapi kalau anak lima orang, kita cakap depan lima orang, kita kata, Angah dengan... Apa? Ah. Ha. Ha, angah dengan alang ni kalau nak minta maaf, mak maafkan. Kita tak samakan yang tiga kan. Dia rasa apa? Teruknya aku, kan? Ini cara kita mendidik. Itu tadabbur tu. Okey. Kemudian Allah kata beriman dengan Allah dan hari akhirat. Termasuk tak beriman dengan Rasul? Kenapa tak sebut beriman dengan Rasul? Rukun iman ada berapa semua? Enam. Yang tak disebut apa? Beriman dengan Rasul. Yang kedua? mereka Yang ketiga? Kitab. Yang keempat? Ah, ini pun juga. Ah. <laughs> Okey. Kenapa tak dia sebut empat? Dan bukan ayat ini saja. Biasa kalau Allah sebut beriman, dua saja. Beriman dengan Allah hari akhirat. Yang empat lagi tak sebut. Kenapa? Kenapa? yang kita dah faham enam kan Allah sebut dua. Nasib baik kita tak faham kurang kalau kita faham kurang eh macam tak cukup ni. Ha. Ha. Kenapa? apa? Beriman dengan rasul termasuk dengan beriman dengan Allah kan? Allah kata apa? Mayyutu'in rasul <Susur> faqad ata' Allah. Siapa taat rasul dia taat Allah kan? Beriman dengan kitab mana beriman dengan Allah. Sebab kitab tu daripada Allah beriman dengan malaikat juga adalah tentera Allah beriman dengan Allah beriman dengan qada dan qadar itu juga adalah takdir Allah tapi Allah fokus dua ni sebab apa sebab asas untuk manusia menjadi baik ialah mesti beriman dengan Allah betul kalau dia tak beriman dengan Allah tapi beriman dengan rukun lain semua sia-sia okey kemudian bila dia beriman dengan Allah tapi dia tak beriman dengan akhirat apa jadi Beriman dengan Allah, beriman dengan Rasul, beriman dengan kitab, beriman dengan malaikat. Tapi dengan akhirat tak beriman. Apa jadi? Hah? Tak apa jadi. Dia tak akan beramal soleh. Kenapa tak beramal soleh? Sebab beramal soleh buat apa? Akhirat tak ada. Hidup sekali je. Boleh faham? Jadi beriman dengan Allah asas untuk beramal dan beriman dengan akhirat motivasi pendorong untuk dia beramal dan penghalang untuk dia tinggal dosa. Bila nak buat dosa saja, ingat hari akhirat. Kena azab ni teruk, dia pun berhenti. Boleh? Jadi dua ni, rukuk iman yang paling asas. Kadang-kadang malas beramal pun apa? Malah nak solat, malah nak solat witi. Kalau rajin pun bulan Ramadan, lepas Ramadan, satu rekaat apa macam, satu rekaat. Kan? Punca apa dia? Tak ada ni lah. Kenapa ramai orang uh, Malah nak pergi solat berjemaah lima waktu di masjid. Apa pun jenilah. Dia tak nampak pahala, kan? Ha, bila yakin kat sini, dia sanggup buat apa saja. Okey. Kemudian, wa'idh al-khazna dan... Ingatlah ketika mana akhazna kami mengambil. Misak. Apa mana misak? Ah, perjanjian. Misak ni bukan setakat perjanjian. Perjanjian yang yang kuat dan kukuh. Ingatlah ketika mana kami mengambil perjanjian kamu. Apa perjanjian Allah dengan Bani Bani Israel dalam surah Baqarah ada sebut ayat 83 ke? Wa iz akhazna mitsaq bani Israil alla ta'budu illallah. Perjanjian dia tidak sembah kecuali Allah. Wa bil walidaini ihsana dan berbuat baik pada mak bapak. Kemudian kaum qurba orang miskin, anak yatim. Kemudian wa ay yaqulu lin nasi husna dan selalu berkata pada manusia perkataan yang baik. Kan ada Al-85 Jadi Allah kata ingatlah kami ambil perjanjian Dengan kamu Wa'alaikumussalam Wa rafa'na Dan Rafa'na apa dia? Kami angkat Fauqakum Di atas kamu At-Tur. Tur apa dah? Bukit Tur. Di mana ni? Bukit Tur di mana? Ha? Mesir. Di Sina. Sina. Ada sebut dalam Quran kan? Uh, Watin wa Zaitun. Watur Sinin. Ha, sinin ataupun Sina nama tempat dia. Itu surah Al-Qadar ke surah Zalzalah? Watini wa Zitun. Oh, surah Watini. Okey, kami angkat guna tur. Fau kakum. Atas kepala kamu. Kemudian, setelah angkat, Allah kata apa? Khuzu. Khuzu pada dia? Ambillah. Ah, ha, khusus kita kena faham. Makna asal dia ambil. Tapi maksud ayat ini bukan ambil. Ha, maksud khusus ialah baca, tadabur dan amal. Khuzu makna dia baca, tadabur dan amal. Apa ni? Ma'atainakum ambillah. Ambillah oleh kamu Ma'atainakum, apa yang kami berikan Berikan kepada kamu Apa yang Allah beri pada Bani Israel? Tak Kitab? Taurat Taurat kan? Dan ambilnya, berkuah dengan? Kuat Apa pula mana kuat ni? Tengok kalau kita baca terjemah, kita tak rasa apa-apalah. Ambil dengan kuat macam mana tu? Ha? Pegang kuat-kuat, lepas tu simpan elok-elok. Kau macam mana? Ha, tak. Khuzu ni, pertama ambil baca dan faham dan amal. Itu makna khuzu. Kemudian berkuah sungguh-sungguh. Kalau baca, sungguh-sungguh. Tadabur, sungguh-sungguh. Amal, sungguh-sungguh. Sampaikan, sungguh-sungguh. Berdakwah, sungguh-sungguh. Ini dalam tafsir, bukan saya sebut. Boleh? Macam Allah kata pada apa? Yahya. Ya Yahya khuzil kitabah biquwah. Wahai Yahya, ambil kitab ni dengan kuat. Apa maksud? Faham betul-betul, amal betul-betul, sampaikan betul-betul. Bersungguh-sungguh. Jadi kalau kita Baca dan faham Sekali seminggu Bikuah tak? Tak Kalau kita faham tapi amal sikit-sikit Bikuah tak? Tak Kalau kita dah faham tapi sampaikan pun Sebulan sekali Bikuah tak? Tak macam mana gambaran bikwah ni? Macam dakwah Nabi Nuh. Berapa lama? Dan berapa hari seminggu? Berapa jam? Lailan wa nahara. Itu makna kuah. Dan dakwah Nabi Muhammad pun samakan. Bila turun ayat ikhraq, Nabi tak pernah rehat. Nabi tak pernah berhibur. Nabi tak pernah bercuti. Sebab kuah. Bahkan Allah kata apa? Fa'iza. Ha, cuba sambung. Fa'iza. Ah, ha, boleh sambung tu. Yang zoom boleh sambung. Fa'iza faragta. Fansab. Okey, apa makna ni? Apa makna? Ini boleh ayat uh, ini menghuraikan makna kuah. Apa makna? Cuba terjemah. Faiza apabila faragta. Selesai. Engkau selesai, engkau ni Nabi Muhammad. Selesai buat apa ni? Apa-apa kerja. Ada pendapat kata kerja urusan dunia, lepas selesai satu kerja, Fansab. Apa makna fansabba? Tengok kalau Allah kata lepas satu kerja buat kerja lain. Ayat dia macam ni, fa'mal. Fa Beramal lah. Tak, Allah guna perkataan fansab. Fansab daripada perkataan nasab. Apa makna nasab? Penat, letih. Penat, letih. Maksud apa? Lepas buat satu kerja, buat kerja lain sampai penat dan letih. Ha, ini mana kuah. Boleh? Kita keadaan jadual kita apa dia? Bila buat kerja? Lepas tu? Rehat. Ha, itu bukan jadual Nabi. Jadual Nabi, Iza Farakta Hansab. Betul kan? Siang Nabi buat apa? Ha, berdakwah. Bila pergi Madinah, tambah satu lagi kerja. Berjihad kan? Uruskan negara. Malam pula? Salat malam bukan satu jam. Bila selesai kerja urusan siang hari, fansop, penat lelah, salat malam. Jauh beza tak dengan kita? Kita kerja tiga hari, lepas tu cuti? Dua bulan. Dua bulan. Uh, puasa sebulan. Raya? Sebulan. Sebulan kan adil kan? Uh, adil lah. Open house sebulan kan? Muka tak malu. Raya belum tentu, puasa belum tentu dia terima, tapi raya dah sakan. Okey. Ambil a uh, biqwah, kemudian wazkuru. Dan ingatlah. Ah uh, ingat ni maksud maksud apa? Dalam tafsir dia kata wazkuri ni makna beramal sungguh-sungguh. Sebab kalau kita terjemah waskuru ingatlah tak kira ingat je kan. Hayat ni mana apa? Surah apa? Tak beramallah bersungguh-sungguh ma fihi. Apa? Ya, ya. Yang dalamnya. Jadi semua ni menunjukkan apa? Wajib tak kita faham isi kandungan kitab? Ya. Satu khuzu. Satu. Yang kedua? Kuwah. Yang ketiga? Wazkuru. Semua menunjukkan isi kandungan Al-Quran wajib kita faham, wajib kita amal. Dan amal pula tak boleh main-main. Mesti be, be kuah. Yelah, kita kalau buat urusan urusan dunia, kita buat be tak? Kan? Kalau buat rumah, be Kalau berniaga, be Tapi kira, bila solat ke, bila baca Quran, kadang-kadang slow je kan? Ha? Ini hari keberapa ni, Ramadan ni? berapa dah 12 12 12 ah ha, baru baru sebelah kan okey berapa juzuk dah habis Quran berapa juzuk dah habis khatam dah ah ha, berapa kali dah khatam satu kali satu kali sekali, Terus sekali. Alhamdulillah. Uh, yang depan ni? Tak, dia, jangan takut riak. Dia tak riak. <laughs> jangan takut riak. <laughs> yang riak ni masuk Facebook ni. Ustaz tak tanya masuk Facebook kan? Okey, yang depan saya ni berapa juzuk dah? Sembilan. Maknanya tak sampai satu juzuk lah story. Sebab hari ni dah sebelah. Dia tinggal. Tinggal. Ah uh, itu be ke be, be, be slow and steady. <laughs> Saya nak tanya, kenapa kenapa tak boleh banyak? Itu ini dia panggil apa ni? Uh, uh, amal balawa. Bala tu telah me, meluas dan satu menjadi satu kebiasaan. Apa bala tu? Bukan tak baca Quran. Bala tu ialah baca Quran sikit bulan Ramadan. Sebab kita tengok salafus soleh Khatam satu hari sekali. Imam Syafi'i dua kali khatam 30 juzuk dalam satu hari. Kita bukan nak jadi macam Imam Syafi'i. Mustahil lah kan? Saya pun tak boleh. Nak khatam tujuh, tujuh hari seminggu. Uh, seminggu sekali pun rasa susah kan? Tapi paling-paling kurang. Paling-paling kurang dua juzuk. Satu hari dua juzuk. Paling-paling kurang. Itu untuk kita baca lah yang tak ada lain. Kan? Kalau kita dua juzuk satu hari. Hari ini sebelah dah dapat berapa? 22 juzuk dah kan. 15 hari bulan Ramadan kita dapat sekali khatam. Akhir Ramadan dua kali khatam. Mungkin 10 akhir Ramadan kita double lagi. Jadi bulan Ramadan kali ni tiga kali khatam. Sepat bekal sepatu itu pun tak patut tu. Dalam keadaan PKP kerja tak banyak, Quran sama juga. Teruk tak kita? Teruk. Teruk. Tapi kita tak rasa teruk kenapa? Sebab kita tengok orang lain langsung tak khatam. Kita rasa macam okey je. Okey. Jadi saya saya ulang sekali lagi perbanyakkan gandakan baca Quran. Paling-paling Quran tiga juzuk satu hari. Percayalah kalau kita baca dengan seronok kan, lepas tu kita tengok makna dia jadi laju je. Bila seronok tu tak rasa lama. Yang yang satu juzuk satu hari pasal apa ni? Maknanya itu slow. Kenapa? Sebab kita tak seronok. Bila tak seronok, mudah nak berhenti kan. Saya nak berhenti je. Sambung sikit, sambung sikit kan. Sebab tak seronok. Kenapa tak seronok? Sebab tak faham. Bila tak faham, macam kita baca akhbar dalam bahasa Urdu lah kan. Macam mengetuk je. Ha? Okey. Jadi ingatlah ataupun amalkan apa yang dalam kitab. La'allakum. Apa mana la'allakum? Ha? Ada agar supaya. dengan agar dengan semoga sama tak? Supaya. Supaya. Ha, yang paling tepat supaya. Supaya, supaya. supaya. supaya tetakun kamu bertakwa. Oh, Okey, oh, oh, oh. okay, maknanya Allah nak bagi apa ni? Di hujung takwa. Sebelum tu apa dia? ambil perjanjian <tuh> baca sungguh-sungguh hamsur sungguh, -sungguh amal sungguh-sungguh sampai sungguh-sungguh barulah kamu boleh jadi orang bertakwa itu Allah nak bagi tahu boleh faham selagi kamu tak buat sungguh-sungguh biqwa -sungguh, kamu tak akan jadi orang bertakwa boleh kalau setakat baca je khatam lepas tu tak faham apa mustahil kamu dapat hasil takwa ni sebab Quran hudan lil muttaqin kan Quran panduan kepada orang bertakwa. Apa makna panduan? Dia kena fahamlah. Kalau tak faham macam mana nak dipandu. Okey. Uh, ayat ni Allah, apa yang Allah nak bagi tahu? Allah kata angkat gunung, gunung Tur. Betul tak Allah angkat? Ataupun simbolik je. Ha? Huh? Betul tak Allah angkat ni? Gunung kemudian Allah letak atas kepala Bani Israel. Kemudian Allah kata, sekarang kamu beriman. Kalau tak beriman, aku hempap. Betul angkat ke atau simbolik? Ha? Betul? Ada dalil lain? Ayat ini Allah kata, warafa'na kan angkat. Tapi ada ayat yang lebih jelas, iaitu kami cabut. Cuba buka satu surah Al-A'raf 171. Al-A'raf 171. Wa iz Ha, apa makna nataqna? Apa makna nataqna? Kami Ha kami cabut. Ha ia itu menjelaskan makna warafa'na. Allah betul-betul adat. -betul Dan Yahudi ni bila tengok gunung atas kepala dia dia takut. Lalu dia beriman. Tapi iman dia tu ikhlas ke tak? Tak. Uh, masa dia dia sujud tu dia masa sujud dia tengok sambil sujud sambil tengok ke gunung yang atas kepala mereka. Sebab itulah dalam tafsir dia sebut orang Yahudi cara dia sujud ialah sambil sujud dia tengok ke atas. Ini dia sebut dalam tafsir. Siapa pernah tengok orang Yahudi sujud? Ha, dia sujud macam ni. Sambil tengok ke atas. Sebab uh, Bermula daripada peristiwa ni Okey sekarang soalan dia Bila Allah angkat gunung Macam Allah paksa mereka beriman kan Dan mereka tak ikhlas Kenapa Allah buat juga Boleh tak kita nak paksa orang beriman Hah? Apa dia Apa dia Sebab Allah Sayang Ha, dia ada ada ketika ada benda yang baik ini kadang-kadang kena paksa. Bila kita kalau kita betul-betul sayang macam kita sayang anak lah. Anak tak solat kan? Kita rotan tak? Jadi adakah kita rotan tu kita benci tak? Rotan tu adalah sayang. Sebab manusia ni benda yang baik ni dia tak sesuai dengan nafsu. Bila tak sesuai dia nak mengelak aja. Maka kadang-kadang kena guna unsur paksaan. Kan? Satu. Yang kedua Allah nak bagi tahu apa ni? Perangai orang Yahudi ayat selepas ni, ayat 64. Lepas je Allah letak balik gunung, dia kufur balik. Jadi Allah nak beritahu perangai Yahudi ni sangat-sangat degil, sangat-sangat keras kepala dan dia hanya takut bila ada ancaman sahaja. Dan sebenarnya itulah perangai kebanyakan manusia. kita pernah dengar tak ayat Manusia ni bila mati dia minta nak balik semula kan? Dan kalau mereka dibenarkan balik semula ke dunia, agak-agak mereka beriman tak? Tak kan? Ada dalil. Mereka akan balik seperti asal. Ah ha, sama lah Yahudi ni. Jadi Allah nak beritahu inilah perangah manusia. Selagi mana hati dia tak terbuka, selagi mana dia ada rasa sombong, ego, macam inilah perangah dia. Jadi nak nak terima hidayah, apa dia syarat dia? Kena buang ego, kena rendahkan diri. Ni punca ni ego lah ni. Sebab apa dia ego ni? Kenapa dia ego? Sampai dia, walaupun dia beri peringatan berkali-kali, dia tetap tak nak tunduk. Kenapa dia ego? Apa penyebabnya? Ha, dia rasa dia bangsa terbaik. Sebab kebanyakan para Nabi daripada bangsa dia kan. Akhirnya dia rasa aku bangsa terbaik. Kenapa nak beriman dengan Allah? Aku dah bangsa terbaik. Satu. Yang kedua sebab dengki. Ini dua penyakit yang menyebabkan manusia susah nak dapat hidayah. Dia dengki kepada apa? Siapa? Ha? Dengki kepada Muhammad lah. Kan dia ingat Nabi akhir zaman daripada bangsa dia. Tiba-tiba keluar daripada bangsa Korea. Dia dengki. Ini penghalang Yahudi menjadikan mereka sangat-sangat degil. Walaupun apa berlaku mereka. Tapi bukan semua. Bukan semua. Ha? Ha, yelah. Dan dia degil pula depan-depan Nabi. Musa ni. Dia belajar dengan Musa ni. Uh, online ke, PJJ ke, face to face. Ha? Mana, mana lebih teruk? Pelajar online degil dengan pelajar yang depan ni degil. Yang mana lebih teruk? Kan? Ha. Jadi yang betul-betul nampak degi ni hak mana? Hak dekat ke hak jauh? Hak dekat lah hak jauh kita tak tahu dia faham ke tak kan? Ha? Dan juga pengajaran kita hebatnya Nabi Musa. Hebat Nabi Musa berada. Sabar. Sabar. Kalau kita duduk tempat Nabi Musa ni lama kita pancung semua ni kan? Ha? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, saya nak tanya Ustaz ya. Ya. Uh, dalam ayat-ayat yang kita dah tadarus setakat ini, ya. kita tak nampak lagi Allah tu balas kepada kezaliman bangsa Yahudi, bangsa Bani Israel. Adakah ayat selepas ini nanti Allah akan jatuhkan uh, apa ni bala ataupun uh, hukum ke atas mereka? Okey. Sebenarnya ayat yang kita belajar dah ada. Kan mereka disesatkan 40 tahun kan. itu azab tu. Pokok tak ada, rumah pun tak ada, 40 tahun tengah panas. Kan? Bukan 40 hari ni. Kita kalau satu hari duduk kat luar, tak ada makanan, tak ada rumah dan peningkat. Ini 40 tahun. 40 tahun. Ha, itu satu. Yang kedua, bila dia minta nak lihat Allah, Allah hukum terus kan, Iaitu panah, Betul. Tapi Allah hidupkan balik. Dan lepas ni, ha, lepas ni Allah jadikan dia kera dan babi. Ha, Allah jadikan dia kera dan babi. Lepas ayat ni. InsyaAllah. Jadi tunggu. Okey, sama-sama. Assalamualaikum, Ustaz. Assalamualaikum. Ya. saya nak tanya tentang eh uh, realiti yang Ustaz eh sebut yang faksi namanya Abdullah bin Salam Bu. Ya. Yeah. Uh, adakah dia uh, dia dimasukkan ke syurga okay, betul? sebenarnya kalau dia maksudnya dia berjumpa dengan Ustaz <coughs> kan. Apakah yeah. uh, penyebab ataupun apa uh, yang uh, yang menyebabkan lah, uh, dia bertaubat dekat satu secara yang ada pun, uh, orang yang ni uh, dia ialah yang sedayalah jahat bodoh apa semua macam setakat ini, tak dengar lagilah ah, yeah. yang mai tu kan? okey jadi adakah ada dalam tak dia macam ni saya dah sebut tadi kan Punca manusia susah nak dapat hidayah sebab ada penyakit apa? Takabur, sombong. Dan juga penyakit dengki. Penyakit inilah yang ada pada makhluk yang pertama kufur kepada Allah. Iaitu iblis. Dua-dua ada. Sombong. Allah kata sujud, dia tak nak sujud. Yang kedua, dengki. Dengki kepada siapa? Okey. Uh, Abdullah bin Salam, kalau baca sejarah dia, dia memang beriman dengan kitab Taurat dengan ikhlas. Bila beriman dengan ikhlas Dia akan terus beriman dengan Quran Dia menunggu je Quran datang Jadi kalau beriman dengan ikhlas Dia tidak akan ada rasa sombong Ataupun dengki Dia akan sentiasa tunduk kepada perintah Allah Samalah Kita ni kalau kita beriman dengan Allah Beriman dengan rasa ikhlas kan Selama ni kita beramal dengan amalan yang bukan daripada Nabi Kalau kita ikhlas Dengar je Ini sunnah Nabi Yang kita buat Otomatik kita tinggal 20 Ha? Terus kita tinggal kalau ikhlas. Tapi Allah uji kita, ialah ikhlas kata. Tiba-tiba kita dengar hadis sahih. Dan amalan kita kita tahu tak sahih. Allah nak uji ikhlas kata. Tiba-tiba kita tak tinggal, terus dengan amalan lama. Itulah bukti iman kita tak ikhlas. Kita iman kita lebih kurang macam orang Yahudi. Mulut dia cakap beriman. Tapi sebenarnya bila dapat tahu tak ikut pun. Okey. Dan di sini juga pengajaran ayat 62 Allah nak pengajaran dia apa dia? Allah nak kita berfikiran positif Yahudi jahat tak Nasrani jahat tak Sabiin jahat tak tapi ayat ini Allah kata jangan hukum semua sekali ada Yahudi jahat macam mana tapi kalau dia beriman dia jadi orang yang terbaik. Jadi jangan kita berfikiran negatif bila tengok orang kafir, bila tengok musuh, tamat-tamat tengok Yahudi. Jangan semua kita pukul rata. Kita sebagai pendakwa kena berfikiran positif. Semoga satu hari dia jadi orang beriman dan jadi terbaik. Okey. Jadi Ustaz, ya? Ustaz ada ke um, apa, -apa daripada Allah yang kita, ya, apa, itu agama Allah kita tak apa-apa semua ada ada insyaallah dia ada sumbang dia bila dia beriman mesti ada sumbangan kalau dia tak ada sumbangan dia tak beriman boleh faham sebab tu Allah janji apa tadi bagi mereka ganjaran besar di sisi Allah di akhirat dan tidak takut dan tidak dia orang beriman mesti beri sumbangan mana mungkin dia beriman tapi tak memberi sumbangan sedangkan antara amal soleh yang paling Allah suka pada dia, banyak memberi kebaikan pada orang kan. Jadi kalau dia beriman mesti dia menjadi penyumbang kepada agama. Wallahu alam. Sambi itu kaum apa ataupun umat Nabi apa? Ya, ha ya. Ustaz, sambi itu kaum apa? Tak disebut kaum, tapi uh, disebut agama. Yang Allah nak sebut di sini bukan buka kaum ni. Yang ayat 62. Bukan isu kaum tapi isu agama. Nasrani dengan Yahudi satu bangsa je Bani Israel Tapi Allah tak sebut Bani Israel Allah sebut agama Sebab yang merosakkan manusia Bangsa ke sebab agama Sebab agama Ada soalan lagi? Assalamualaikum. Assalamualaikum Ya Ya baca Al-Quran tanpa faham makna hukum dia memang boleh. Tapi sama ada kita dapat pahala ataupun kita dikutuk. Boleh tak baca Quran tanpa faham makna? Jawapannya boleh. Tapi sama ada kita dapat pahala ataupun di dilaknat oleh Allah, dia ada kemungkinan. Kalau kita baca tak faham kan? Tapi kita dengar ceramah daripada Ustaz. Ustaz menghuraikan ayat yang kita baca lah. Tapi bila kita baca, tak faham. Kita pun ikut fahaman yang Ustaz cakap. Yang adalah hasil daripada tafsir ayat tersebut. Maka insyaAllah kita selamat. Tapi sebaliknya, kadang-kadang kita baca, kita faham. Tapi tak ikut. Kita tak selamat. Sebab Nabi kata apa dalam satu hadis? Siapa? Quran ni adalah sebagai syafi'un musyafa'. Dia boleh memberi syafa'at. Dan dia boleh menjadi saksi yang akan menghalang kita masuk syurga. Kemudian Nabi kata, siapa yang jadi Quran di depan dia, apa mana depan? Dia follow. Syarat nak follow mesti apa? Ha, bukan isu baca ni. Ikut. Dia letak Quran kat depan, dan nak buat apa, tanya Quran. Nak bercakap, tanya Quran. Maka orang macam ni Nabi kata, Quran akan pandu bawa dia sampai ke syurga. Bukan sebab baca tapi sebab ikut. Dan sebaliknya Nabi kata siapa yang menjadi kekurangan di belakang dia. Apa mana di belakang? Bukan mesti tak baca. Mungkin dia baca. Tapi dia tak ikut. Di belakang tu simbolik iaitu dia tak ikut. Mulut baca tapi bila nak buat apa-apa dia tak ikut Quran. Orang macam ni Nabi kata, Quran akan heret dia sampai masuk ke neraka. Hadis sahih. Jadi jangan jangan tertipu dengan satu hadis yang mengatakan satu huruf sepuluh pahala. Tak mestinya. Bahkan Nabi sebut dalam satu hadis, Wailun liman qara'aha walam yatafakkar fiha. Celakalah orang yang baca ayat Quran, dimaksud Nabi ayat sepuluh akhir surah Ali Imran. Walam yatafakkar fiha. Tapi dia tidak memikirkan maksudnya. Jadi kena gabung ayat baca dapat pahala dengan ayat tadabur. Baru dia selamat insyaAllah. Ha. Okey, cukup ah. Ha? <tuh> besok uh, solat tarawih di sini kepada yang datanglah. besok jangan datang solat tarawih di sini. Sebab kita tak ada kat sini. Ha, pergi besok kita akan pergi ke Perak untuk menunaikan untuk membantu diri kita. Nabi kata apa? Wallahu fi auni al-abdi ma makanal abdu fi auni akhihi Allah sentiasa membantu hamba-Nya selama mana hamba tu membantu saudaranya subhanallah Dia satu benda yang ramai orang terlepas pandang iaitu dia nak nak dapat bantuan Allah ramai nak bantuan Allah tapi caranya salah Allah kata kalau betul kamu nak Allah bantu kamu maka kamu bantu orang jadi bila kita pergi bantu orang tu, bukan kita bantu orang sebenar. Tapi kita bantu diri kita sendiri. Jadi insyaAllah besok kita akan pergi ke Perak untuk ziarah asnaf. Kita akan tengok rumah dia, kita akan beki Di musim PKP ni, sepanjang PKP kita dah repair rumah asnaf dua. Satu di Kuang yang kos dia 10 k. Dan yang terbaru di Alostar, kos dia 15K sedang dibina. Dan ini besok insyaAllah yang ketiga lah. Dan semua ni daripada duit sumbangan pelajar-pelajar yang sentiasa masuk ke akaun Hulam. Dan juga saya nak bagi tahu lah, kita dah bagi hantar duit ke Filipina untuk mu'alaf yang baru masuk Islam berbuka 20K. Dan dia baru hantar gambar tu sonok mereka dapat berbuka dengan hasil infak pelajar-pelajar dan juga kita bawa hantar 10k ke kesendakan juga untuk iftar orang-orang miskin di sana dan kita ada bagi kepada satu sekolah tahfiz di Kelantan 10k semua tu hasil berada infak sebenarnya semua maklumat tu detail ah eh? kalau siapa-siapa nak tengok boleh ah eh? dan banyak lagi. Eh? insya-Allah jadi besok kita akan pergi ke Perak dan kita akan InsyaAllah kalau ada kemudahan kita akan buat kelas juga malam besok daripada sana insyaAllah. Cuma di sini jangan datanglah. Yang ha? Dan kita akan balik hari Ahad insyaAllah dan Ahad Malik di sini tu kita sambung macam biasa. Okey? Kita tutup dengan membaca tas. Kita tutup dengan... Ya? Apa? Apa dia? Dia confirm sebelum malam besok sama ada ada kelas ke tidak ah. Ha ya ya insyaallah Allah. Insya Allah. Okey kita tutup dengan membaca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتنل العظيم الأجر والغفران رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان